Hai. Dah tanya elok. Maybe Fina pernah tengok. Tapi Izzuan, you pernah tengok filem India tak? Any Bollywood ke? Oh, this one ni racist gila bap. Aku India ah, mesti tengok film India kan. Bapa ah. Bollywood tengok, Tamil dia tengok. Bollywood banyak ah, Kabhi Khushi Kabhi Gham. Pak. Kuch Kuch Hota Hai. Cerita Bollywood sekarang bagi aku macam tak best. Yang bestnya last aku tengok Kabhi Khushi Kabhi Gham. The only time where I nampak all this kind of Indian film or anything is when I makan kat mama. Tapi kalau yang Tamil punya tu yang yang made out of the box sikit lah. Dia tu lebih kepada hisap batu buat film. Macam like wey, dia lempang kau berpusing pergi kat kereta pecah macam kereta tu. Dia lempang je. Ah, tadi ni ada satu dia macam nyanyi lagu apa? Unikirene. Unikirenan, yenikirene. Alright, so hari ni korang akan react kepada scene filem India yang mengarut dan tak masuk akal tu. Yeah. So korang dah ready? Dah. Ayu. Oh. Oh. Yes. Oh. Okay. Ha. See? Bodoh. See, this is what I was saying. Kepala dia tak hancur. Ya, ah, iyalah. Dia berdiri lagi tau. Siapa ni senyum? Dey, kau kena tembak bukannya migraine kau mati tau. Fuh, yo Superman. Keep testing. Sedar. Dia punya rotong tu kelakas, ya. Kat dalam kereta pula apa ni, hello, excuse me. Nak mati lagi, weh. Okay. Oh, dia oh, sempat, ya. Oh, my God. Mati ni okay. You boleh lagi biar dia tengok video ni macam dia like oh we are on a date, you know, like last date, literally last date. Dia panjang lagi sebab aku pernah tengok sampai hospital dia hidup lagi. Eh? This is sniper rifle. Video kedua. Taji ni jada pari bhabi ko thappa. Oh, aku dah tengok. Ni, yang ni kena langsir. Bhabi ko thappa. I'm just gonna, you know, like kill myself right now. Wow. Oh yeah. Oh. Oh my god. Oh my god. Cepat you tampak ai. Oh no, cincin jelah ni macam mana? Dia yang lilit diri dia sendiri. Kau ulang balik. Kau nampak tak dia yang tangan dia? Ya, aku nampak. Perempuan tu lepaskan tangan dia, dah lepas dia langsung. Sebab macam mana dia boleh cekik tangan dia? Itulah. Okey, berdasarkan ilmu sains dan fizik saya. Dan psikologi saya. Kami merumuskan bahawa ini memang bodoh. Sama macam, I don't know, soalan dalam lubang merah. Tak ada logik. Logik pun Hey, tengok ni, wait. Ni aku cakap tu. Tengok. Wait, what is that? Wait, is that the heart? Wait, it's a heart. Wait, let's go back. Oh, he's holding it. Aku ingat kat dalam badan dia, pas tu dia hit and it flew out. What? No way! Oh, ouch. Jantung orang. Jantung dia? Yes. What? Masuk! Yes. You mesti menang ni. Besar sia sampai perut dia jatuh. Dengan lampu, dengan RGB weh. Macam Razer keyboard weh. Macam Razer keyboard, tengok.
And then masuk jadi Razer keyboard. Ah, itu dia. Wait. Why is the guy yellow, blue? He looks blue. He's just dark. Berdasarkan ilmu sains saya, ya. Ini juga pun kau tengok eh. Banana. Is that a f***ing banana? Okay. Okay. Wow. Oh, dia kena tunjuk dia buka. Oh, wow. Wow. Oh no, don't let me get the banana. Oh, yo. Video memang nak buat pakai itu je, weh. Dia cucuk. Dia cucuk kat dada dia. You salah, ni bukan pisang, ni pisau. Pisau! Ui, semua aktor kan? You tengok pot belly tu. Macam mana ni police officer? Boleh lari ke? Can you imagine kau masuk balai tu? Kau pergi weapons rack, ada pistol satu kat kiri. Kat kanan ada assault rifle, M16 semua. Kat depan dalam glass case kau open. Pisang. Yes! Apa ni? Okay. Oh. Wow. Wow. Oh, ada. Wow. Kenapa kereta tu berhenti kat belakang dia? Ya Allah, ya Allah. Naik basikal je weh. Apa sah semua accident? Dia dah parking kat sana tak halang apa-apa. Lepas tu kereta je terbabas. Dia boleh lagi push the bicycle and they start dancing. Disebabkan dia nak nyanyi, berapa puluh orang mati kat dalam kereta tu. I love the lagu actually. Ini tak pernah tengok. Eh, wow. Wow, macam pemadam. Wow, ni kat mana? US? Oh, ow, wow, wow. Oh, drift. Ui. Apa dia tu? Film India ke? Ya. Ya. Macam orang putih ni masalah. Dia, oh my god. Okay. Lepas tu? Wow. Oh, ada lagi. And... Bumper! Girl! Oh, yeah! Apa benda yang tarik cucu tu? Dah elok-elok untuk tekan macam gitu. Kau nak masuk dalam seluar. Yang tarik picu tu macam mana? Kau teka lah apa benda yang tarik picu dia. He got good guns. Rumusannya video ini... Kon... Ya, ini kon... Okay, habis. So, macam mana video-video tadi? Oh. Oscar worthy, bro. Orang ni sudah tak ada brain cell sebab producer sudah squeeze all my brain cells out. Now I don't have any. Kalau aku tengok sekarang aku gelak. Yeah. Tapi kalau aku kat dalam wayang sebagai penonton diorang, aku bakar cinema tu. So yang mana favorite korang? Trust lah, hello. You boleh ke you buat macam tu? Hospital. Yang doktor dengan kapapa jantung yang besar hati landed dalam masuk badan tu kat operation table jadi RGB keyboard. Yes. Usus dia kat mana? Ya, yeah, tak ada, tak ada. Usus dia pergi pun kencing kat bawah. Apa agaknya motif diorang nak buat scene-scene yang melampau macam tu? Penonton diorang suka benda yang wow walaupun benda tu ridiculous. Kau pergilah macam cinema kat India tu, mereka gelak jerit commentary dalam wayang. Oh, diorang sendiri gelak. Mereka sangat vocal dalam cinema. I think the whole point of Bollywood and Hollywood punya filem semua memang dramatik gila. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa like, share dan subscribe Lobak Merah. Bye. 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 Aku nak beli pisang.